Beberapa saat lagi. Beberapa saat lagi. 一会儿. Just for a second. Just for a second. Berapa lama? Berapa lama? 多久? 多久? How long? How long? Belum. Belum. 还没. 还没. Not yet. Not yet. Biasanya. Biasanya. 平常. 平常. Usually. Usually. Berkali-kali. Berkali-kali. 很多次. 很多次. Many times. Many times. Bulan ini. Bulan ini. 这个月. 这个月. This month. This month. Bulan depan. Bulan depan. 下个月. 下个月. Next month. Next month. Bulan lalu. Bulan lalu. 上个月. 上个月. Last month. Last month. Cepat. Cepat. 快. 快. Fast. Fast. Dulu. Dulu. Sangiji. Sangiji. Last time ago. Last time ago. Hari ini. Hari ini. 今天. 今天. Today. Today. Hari lain. Hari lain. 改天. 改天. Other day. Other day. Hari libur. Hari libur. 假日. 假日. Holiday. Holiday. Kapan. Kapan. 什么时候. 什么时候. When. When. Kapan saja. Kapan saja. 任何时候. 任何时候. Anytime. Anytime. Kapan kapan. Kapan kapan. 下一次. 下一次. Next time. Next time. Kemarin lusa. Kemarin lusa. 前天. 前天. Before yesterday. Before yesterday. Kemarin malam. Kemarin malam. 昨晚. 昨晚. Yesterday night. Yesterday night.